Assalamualaikum. Selamat datang di channel saya, Pajero Overland. Nama saya Mazaini. Ramai yang bertanya pada saya mengenai macam mana saya bawa pole tent yang ini dalam kenderaan saya, dalam Pajero saya. Di sini saya ada bekas carrier untuk tent punya pole ni. Pole ni yang selalu kita beli dekat hardware, yang orang buat extension untuk mengecat ni. Panjang dia dalam 5 kaki. Jadi yang ni saya buat menggunakan PVC pipe 3 inci punya diameter, dan di depan ni saya ada bracket clip ni, so kita boleh buka dan kita masukkan pole lah, dan kita akan clamp. Carrier ni atau bekas ni saya akan mounting dekat roof rack Pajero. Dalam PVC pipe 3 inci ni boleh masuk dalam 4 ataupun 5 pole lah. So hari ni saya akan tunjukkan macam mana nak buat carrier ni. Sangat simple, senang. Tapi saya akan menggunakan saiz PVC yang agak besar. Itu 4 inci diameter. Langkah pertama adalah memotong PVC pipe mengikut panjang yang dikehendaki. Di sini saya potong PVC pipe ini dalam 5 kaki setengah disebabkan panjang pole yang saya ada dalam 5 kaki. Jadi saya lebihkan 6 inci dari panjang pole. Di ujung ni saya dah potong dan apply simen ataupun gam PVC tu untuk PVC pipe ni. Jadi sebelah end kita pasang saja cap ni. Di sebelah sini kita akan pasangkan cap ni, tapi kita akan pasangkan klip ni. Universal clip ni saya beli di Mr. DIY, murah je, dan RM15. Then kita akan pasang di sini lah, di sini, so kita boleh buka dan tutup daripada sini. So, sebelum tu kita akan tanda dulu.
Okey, dah siap. So cuma kita tinggal tunggu cat saja. Lepas tu kita boleh pasang di kenderaan lah. Ini sahaja video untuk kali ini. Diharap video kali ini dapat membantu rakan-rakan yang nak buat tempo carrier sendiri. Jika anda suka video ini, please tekan butang like dan share dengan rakan-rakan yang lain. Terima kasih kerana menonton. Sehingga jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.